saya Iyra. Saya berumur 9 tahun. Saya sekolah di MTPS Kuantan. Mengikut ilmu astronomi, satelit merupakan suatu objek di angkasa yang berputar, memelilingi suatu objek lain yang lebih besar dan kekal, berada dalam graviti objek tersebut. Bulan adalah satelit kepada planet bumi kita, manakala bumi pula merupakan satelit kepada matahari. Umumnya, apa yang dimaksudkan dengan satelit ialah sebuah objek di ruang angkasa buatan manusia yang beredar mengelilingi bumi. Satelit penting untuk, pertama, memancarkan isyarat radio. Kedua, pandu arah dan penentu kedudukan. Ketiga, membuat keputusan pengurusan peladangan. Dan banyak lagi. Menarik kan? Sekarang saya akan bercerita tentang satelit saya, Embun. Nama satelit saya ialah Embun. Fungsi satelit saya ialah untuk mengkaji ramalan cuaca di dunia. Embun dapat meramal keadaan cuaca di satu-satu tempat. Kawan-kawan rasa penting tak untuk kita tahu lebih awal mengenai keadaan cuaca? Mestilah penting. Contohnya, kalau kawan-kawan nak pergi berkhemah di pantai tapi berita mengumumkan akan berlaku hujan, mesti kawan-kawan akan pergi ke pantai pada hari lain kan? Berita ramalan cuaca mendapat info daripada satelit Embun saya. Wah, bijak kan satelit saya? Terima kasih kerana menonton. Sampai jumpa lagi. Bye.